Selanjutnya kita berlintas langsung ke negeri Sabah pula dan terus saja bersama dengan Stanley Mison. Silakan Stanley. Baik, terima kasih Radio di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Pertubuhan Undang-Undang Sabah SLS berperanan penting menggerak dan mengawal selia perundangan selain bertanggungjawab terhadap peguam di negeri ini. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berkata, Pewujudan SLS merupakan perkembangan positif bagi profesyen peguam bela yang dahulunya bernaung di bawah Persatuan Undang-Undang Sabah. SLA iaitu sebuah persatuan berdaftar bawah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia. Walaupun pewujudan SLS masih baharu, Tan Sri Musa yakin pertubuhan itu mampu memberi perkhidmatan terbaik kepada golongan sasar yang memerlukan dan pembangunan perundangan negeri. Ketika ini, SLS aktif menyumbang kepada kerja-kerja komuniti -kerja dengan kerjasama Mahkamah Negeri Sabah menerusi program Mahkamah Bergerak dan Seminar Perundangan. Tan Sri Musa menyatakan demikian dalam ucapan perasmian Sekretariat SLS yang baharu di Menara MAA Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Haja Jainab Ahmad Aid. Sementara itu, Presiden SLS Brandon Kitson memaklumkan SLS yang diwujudkan 1 Julai lalu kini mempunyai 600 ahli. Jumlah itu dijangka bertambah dengan 50 peguam baharu dijangka mendaftar sebagai ahli SLS tahun depan. SLS yang diwujudkan selepas penguatkuasaan Akta Peguam Bela Sabah pindaan 2017 kini setaraf Majlis Peguam Malaysia yang bertanggungjawab terhadap peguam di semenanjung. Tabung Pendidikan 1 Bilion TP1B Universiti Teknologi Mara UITM berjaya mengutip dana sebanyak RM14 juta ringgit untuk membantu warga UITM dan bekas pelajarnya melalui Persatuan Alumni UITM yang memerlukan bantuan terutama untuk melanjutkan pengajian di pelbagai pusat pendidikan awam dan swasta. Daripada jumlah itu, hampir 1 juta ringgit telah dibelanjakan bagi bantuan pengajian, musibah dan masalah kesihatan kronik. Menurut pengurusi Lembaga Pemegang Amanah TP1B, Tan Sri Lodin Wok Kamarudin, selain mengutip dana pelbagai program dan aktiviti amal turut dilaksanakan untuk mendekati masyarakat, khususnya warga UITM dan bekas pelajar termasuk ahli keluarga mereka yang kurang bernasib baik. Dengan adanya Tampung Pendidikan Satu Pilihan ini, ini, kita dengan sedikit sebanyak dapat bantu pihak kerajaan, pihak UITM untuk uh, mengurangkan bebanan yang ditanggung tiap-tiap tahun untuk uh, membiayai pelajar-pelajar uh, khususnya pelajar-pelajar budi -pelajar putra. Beliau bercakap dalam sidang media sempena program kayuhan budi di UITM Cawangan Sabah di Sepanggar, Kota Kinabalu. Sementara itu, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun selaku Exko Pendidikan Negeri berkata, Kerajaan Negeri menyokong usaha murni TP1B yang prihatin terhadap kebajikan pelajar bumi putra di negara ini. Melihat, melihat ini secara simboliknya sebagai menanam kesedaran di kelangan raya bumi putra, khususnya alumni UITM, agar kita sama-sama menyumbang kepada tabung ini. Isu dia bukan berapa yang kita sumbang tetapi niat kita, hasrat kita untuk membantu mereka yang memerlukan di diri kita. Dalam program ini, 22 pelajar UITM Sabah masing-masing menerima sumbangan RM300 daripada TP1B. Program Kayuhan Budi yang bermula di Sabah disertai lebih 100 peserta terdiri daripada warga UITM Sabah dan orang awam melibatkan laluan sejauh 30 dan 80 km merentasi beberapa daerah keayuhan akan menjelajah ke cawangan UiTM seluruh negara sebelum berakhir di Sarawak. Pelaksanaan program ziarah dakwah wajar diteruskan Yayasan Dakwah Islamia Yadim dengan kerjasama Badan Amal dan Kebajikan Isteri Wakil-Wakil Rakyat Sabah Bakisa dan Persatuan Kebajikan Islam Perubatan Sabah Perkips. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif yakin program tahunan yang dilaksanakan sejak 4 tahun lalu mampu mengerat silaturahim antara pihak terlibat Tahun ini, program ziarah dakwah berkunjung ke Hospital Tawau. Menyifatkan ziarah kali ini sebagai satu pendekatan menyantuni masyarakat, Datuk Haji Muhammad Arifin berkata program ini turut memberi peluang kepada isteri wakil-wakil rakyat beramah mesra dengan para pesakit, sekaligus menyelami penderitaan golongan memerlukan bantuan. Program ziarah ini turut diselitkan dengan penyampaian sumbangan untuk meringankan beban pesakit. Sudah lebih 4 tahun diadakan oleh Yadim bersama-sama Bakisa. Hari ini kita ziarah di Hospital Tawau. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Bakisa, Yadim dan pihak hospital kerana dapat menjayakan program yang mana menjadi bahagian daripada program sambutan Maulid Rasul peringkat Negeri Sabah yang diadakan di Tawau. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menyertai lawatan ke Hospital Besar Tawau. Turut serta Datin Leni Natasha Tan Sri Musa, mewakili yang dipertua Bakisa Puan Sri Haja Farida Tusin, Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Datu Hamisa Samad dan Pengarah Yadim Sabah Haji Samin Ongki. Umat Islam diingatkan agar memastikan pelaksanaan amalan mencukur rambut baik yang baru lahir dilakukan secara menepati sunnah Rasulullah iaitu mencukur keseluruhan rambut bayi. Wakil Rakyat Sekong, Datuk Syamsuddin Yahya berkata, tindakan segelintir masyarakat menambah perkara lain. Dalam amalan tersebut boleh menyebabkan ia menyalahi ajaran Islam. Menurut Datu Samsudin, Majlis Cukur Jambul merupakan antara adat unik masyarakat Melayu untuk menyambut kehadiran cahaya mata baharu dalam keluarga. Katanya, walaupun adat tersebut tidak bertentangan syariat Islam, namun jika tidak dilakukan berdasarkan syariat Islam, boleh menyebabkan menyalahi ajaran Islam. Beliau berucap demikian dalam majlis bercukul jambul bagi 56 bayi sempena sambutan Maulidur Rasul di Surau Nur Rahman di Kampung Gasbaru Sandakan. Dalam majlis ini, Datu Samsudin yang juga ketua bahagian UMNO Batu Sapi turut mengingatkan umat Islam agar menjadikan surau dan masjid dalam kawasan Dun Sekong sebagai pusat ibadah dan aktiviti keagamaan yang mampu meningkatkan syiar Islam serta memperkuku perpaduan masyarakat. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan.